Benzene akan undergo electrophilic aromatic substitution. Kenapa aromatic? Bukan sebab dia berwangi tapi sebab dia ada 3 carbon double bond dalam satu benzene ring. Okay. So that's why dia awak kena letak aromatic as its type of reaction. So benzene akan undergo 4 sahaja reaction. The first one is nitration. Nitration dia punya reaction ialah concentrated HNO3 dan concentrated H2SO4. Temperature should be between 50 to 55 degrees Celsius. So, reagent ni dua-dua kena ada, concentrated HNO3 dengan concentrated H2SO4. So, apa kita akan buat? Kita akan substitute satu hidrogen sahaja dekat benzene. So, untuk nitration, kita akan substitute this H with NO2. So, the rest ada hydrogen. Kita tak substitute apa-apa kan? So, awak salin je macam biasa. Halogenation, kita punya reagent ialah Cl2 atau Br2. Kita akan pakai katalis FeCl3. So, apa kita akan buat? Kita akan substitute hidrogen yang sama daripada benzin dengan Cl. Okay. So, depend kat awak, awak nak letak ke tak hidrogen around benzene ring yang kita tak substitute apa-apa. So, nampak ya untuk nitration NO2. Untuk halogenation, kita akan substitute hidrogen dengan Cl. For Friedenkraft alkylation, awak highlight word alkyl. Means kita akan substitute hydrogen with R group. Kalau acylation, awak highlight word acyl. Acyl ni kita akan substitute H with C double bond O and then R group. So, tengok reagent kita apa dulu. Untuk Friedenkraft alkylation, saya pakai reagent R group saya CH3 and it must be bonded to halogen, either bromine ataupun Cl. So, kalau kita pakai Cl, so catalyst kita would be AlCl3. Kalau catalyst saya, saya pakai Br, then saya punya catalyst would be AlBr3. So what not sikit? Okay, so catalyst would have same halogen as reactant. So, apa akan jadi? Saya akan substitute hidrogen yang sama dengan, okay, kita tadi saya dah kata kita nak tambah apa? Kita substitute dengan apa? Sorry, kita nak substitute dengan apa? Dengan R group. So, R group kita yang ni CH3 ni sahaja. So, awak tukar hidrogen dekat atas ni dengan CH3. Ingat, carbon mesti bonded to carbon. Saya tak nak awak buat benzene tu attach dengan CH3. Ni apa ni? Bonded dengan apa tengah-tengah ni? Ada apa? Bukan carbon, bukan hidrogen. So, ni tak mau lah. Make sure awak tulis awak punya produk secara spesifik. Last, Friedenkraft acylation. So, saya punya reagent C double bond O. Okay, halogen saya nak pakai Br. So, saya punya katalis would be AlBr3. Apa dekat tepi ni? Any R group. So, contoh saya nak ambil CH3. So, saya tukar hidrogen ke atas ni. Okay, awak highlight kan, saya akan tukar dengan C double bond OR. So, highlight kan C double bond OR saya yang ni. So, yang ni sahajalah yang saya akan substitute dekat produk. So, C double bond O CH3. So, apa function AlCl3 atau AlBr3 atau FeCl3? It will act as a catalyst. So, aware? So, benzene cuma undergo 4 sahaja reaction.
Okey, untuk halogenation kita akan pakai katalis yang start dengan Fe. Fe apa? Ikut awak punya halogen. Kalau saya pakai Cl dan Fe Cl3. Untuk Friedekraft, both Friedekraft saya akan pakai reagen yang ada Al. Okey, halogen ikut. Kalau awak pakai awak punya alkylation ada Cl, so katalis AlCl3. Kalau acylation awak pakai Br, so katalis awak Al Br3.